Okey eh. Jadi terima kasih semua kerana kita bersama-sama dengan saya hari ini okey untuk webinar Modern Classroom. Okey eh. Jadi untuk Modern Classroom ni yang saya nak share dengan cikgu ni adalah bagaimana experience cikgu menggunakan Microsoft Surface dalam bilik darjah. Sebab saya nampak ramai cikgu yang berminat nak guna ya nak tahu. Dan ramai yang tak tahu pun sebenarnya apa tu Microsoft Surface, macam mana cara nak gunakan, apa hebatnya Surface ni sampai ramai orang sebut-sebut. Surface, Surface, Surface kan? Ha, jadi cikgu pun tak tahu apa benda Surface kan? Okay, jadi sebenarnya Surface ni adalah 2-in-1 laptop di mana cikgu boleh gunakan Windows 10 sebagai cikgu punya pelantar utama untuk PDP cikgu. Okay, sebab dalam tu ada banyak tool-tool yang menarik yang saya akan share dengan cikgu nanti. Okey, kemudian kelebihan Microsoft Surface ni yang saya nampak untuk Surface Pro dan juga Surface Go lah ya. Yeah. Dia adalah 2-in-1 laptop di mana cikgu boleh cabut dia punya tab cover ya. Yeah. Okey. Kalau ada sesiapa yang tengok saya sekejap ya, yeah. Saya tunjuk sekejap ya. Yeah. Sekejap mana tu? Sekejap saya stop share sekejap ya. Yeah. Okey, kalau cikgu tengok di tangan alamak gelap pula. Okey. Kalau cikgu tengok di tangan saya sekarang, okey, yang ini adalah Microsoft Surface Go. Okey, ini adalah Surface Go lah. Okey, jadi Surface Go ni kalau cikgu tengok dia sangat nipis, ya. Yeah. Dia berbentuk tablet, sangat kecil lah, ya. Yeah. Jadi kalau untuk cikgu nak gunakan Surface Go ni dalam kelas cikgu memang saya sangat recommend sebab dia sangat mudah, ya. Yeah. Sebab dengan menggunakan Surface, nampak ya, saya boleh cabut. Dia punya tab cover ni saya boleh cabut. Jadi mudah kita nak gunakan dalam kelas lah. Okey, jadi Surface Go ni dia sangat ringan, jadi cikgu boleh bergerak bebas dalam kelas lah. Kita boleh mengajar secara wireless. Okey, jadi saya nak tunjuk, nak share dengan cikgu ada satu PowerPoint yang saya dah sediakan sebenarnya. Sekejap ya, saya cari balik. Hilang pula PowerPoint tadi. Surface, Surface. Okey, jadi untuk Surface ni, okey, kalau ada yang tak pernah tahu lagi, okey, inilah. Rupa macam mana rupanya Surface tu. Okey. Alamak, ada gambar saya pula. Sekejap ya, saya buang gambar saya sekejap. Okey, yang ini pun saya buang dulu lah. Okey. Jadi inilah Microsoft Surface ya. Kalau untuk pengetahuan cikgu yang tak biasa tengok lagi. Okey, dia sangat nipis, sangat ringan dan sangat berkualiti lah. Kalau siapa yang pakai Surface ni berbanding dengan laptop lama, dia memang tahan lama. Dia boleh guna, kalau macam saya dah pakai lebih kurang dalam 5 tahun. Memang sampai sekarang pun nampak macam baru lagi untuk Microsoft Surface ni. Okey, jadi yang saya nak tunjuk dekat cikgu sekarang ni, hari ni kita berkenalan dulu. Berkenalan dengan siri-siri Microsoft Surface. Ada berapa? Orang kata tak kenal maka tak cinta kan? Jadi kita kenal dulu apa sejarah-sejarah Microsoft Surface. Okey. Okey, jadi kalau kita tengok dekat sini, okey, a history of innovation. Okey, di mana kalau kita tengok dari kiri ya. Okey, dari kiri ni jap ya. Okey, kalau kita tengok dari kiri aja salah tekanlah nak ambil laser ya. Okey. Yang pertama sejarahnya bermula dengan Surface RT ya. Okey, Surface RT ni adalah keluaran yang pertama sekali lah. Okey. Untuk Surface RT ni dia tidak menggunakan Windows 10 ya, dia menggunakan Windows RT, sebab tu dia namakan sebagai Surface RT. Masa ni mula-mula Microsoft buat laptop berbentuk tablet macam tu ya. Okey, kemudian dia keluarkan Surface Pro. Okey, kemudian tahun 2013 dia keluar Surface Pro 2 dan juga Surface 2. Okey, kemudian 2014 dia keluarkan Surface Pro 3. Okey, kemudian keluar pula Surface 3. Okey, dan 2015 dia keluarkan Surface Book. Okey, ni di mana pertama sekali dalam sejarah dia keluarkan model Surface tetapi berbentuk buku. Ya, yeah? Macam bukulah, ya. Yeah? Lepas tu satu lagi ya, yeah? Kelebihan Surface Book ni dia macam laptop lah. Dia kita boleh cabut, ya, yeah? Kita boleh cabut dia punya tab cover dengan dia punya keyboard dia. Sorry, dia punya tablet dengan dia punya keyboard tu kita boleh tab cabutlah. Okey, apa beza antara Surface Book dengan Surface Pro? Okey, kalau Surface Pro,
Okey, dia menggunakan tight cover macam ni. Dia macam ni. Ya, dia macam ni, dia tight cover, tight cover dia. Dia akan cabut macam ni lah. Tetapi kalau untuk Surface Book, dia tak menggunakan tight cover, dia guna keyboard. Dia macam real punya laptop. Macam tu. Okey, kemudian tahun 2015 dia keluarkan Surface Pro 4. Okey. Dan pada tahun 2016, ni sejarah digital di mana Surface Studio dikeluarkan. Surface Studio ni dia macam PC, ya, real PC. Tapi PC tu kita boleh tulis atas dia. Okey, dan dia keluarkan satu lagi kita panggil Surface Dial. Okey. Kemudian dia keluarkan pula Surface Book with performance base, okey. Kemudian dia keluarkan Surface Pro. Surface Pro yang saya tunjukkan ni, okey, ini adalah Surface Pro 5. Okey. Kemudian dia keluarkan Surface Laptop pada tahun 2017 dan Surface Book 2. Kemudian dia keluarkan Surface Pro LTE. Okey, di mana Surface Pro 5 ni dia ada, kita boleh masukkan SIM card untuk data. Tak perlu lagi kita nak tethering data lah, guna hotspot. Okey, dan seterusnya dia keluarkan Surface Pro 6 di pertengahan 2017-2018 tu, dan dia keluarkan sekali Surface Go. Okey, kemudian dia keluarkan Surface Studio 2. Dan pada 2018 dia keluarkan Surface Headphone, Surface Laptop 2. Dan pada 2019, okey, ada tiga produk baru yang keluar, iaitu Surface Pro X, Surface Pro 7, Surface Hub 2S dan juga Surface Laptop 3. Okey. Dan yang terbaru sekali dikeluarkan insya-Allah bulan 6 ni kalau ada cik-cikgu yang berminat okey, dia keluarkan Surface Go 2. Sebelum ni Surface Go yang macam saya pegang ni. Ni Surface Go. Tapi ni dia akan keluarkan Surface Go 2. Di mana Surface Go tu dia ada sekali dengan LTE dan dia naik taraf dia punya performance dia lebih lajulah. Okey. Jadi yang ini yang saya nak tunjukkan berkaitan dengan Microsoft Surface Go. Sebelum saya tunjukkan gambar Surface Go 2 ni, okey, saya nak tunjukkan video tadi saya dah. Sekejap, saya cari balik jap video sekejap ya. Okey, saya nak tunjukkan video Surface Go 2. Untuk kita tengok sama-sama lah. Okey ya. Okey, ini Surface Go 2 ya. Jadi itu sedikit video intro untuk Surface Go 2 yang akan keluar tak lama lagi bulan 6 ni. Okey, kita tengok slide ni sekejap. Okey. Jadi kalau kita tengok video tadi, bagaimana seorang murid tu dia dapat utilize integrating pembelajaran dia dengan menggunakan Surface Go. Surface Go ni sebenarnya dia sama macam real punya PC sebab dia menggunakan Windows 10. Tetapi dia lebih ringan dan lebih mudah digunakan. Dia mesra pengguna. Sebab dia berbentuk tablet. Pelajar-pelajar sekarang dia suka benda yang ringan. Dia bentuk tablet. Dia senang kita nak bergerak macam tu. Okay. Jadi kita tengok dekat sini. Jadi biasanya Surface Go ni dia ada tiga benda, iaitu dia panggil tablet dia. Kalau kita tengok kat sini. Okay. Yang saya tunjuk ni. Okay. Ini adalah dia punya tablet dia. Dia ada kickstand lah belakang dia supaya dia tablet tu tak jatuh. Kemudian depan ni, ini kita panggilkan sebagai type cover.
dan juga dia ada pad untuk tulis. Kalau kita tengok video-video yang saya tunjukkan tadi, okay, kita boleh menggunakan digital ink pada OneNote tu untuk kita nak belajar, untuk kita nak mengajar, senang eh. Jadi cikgu nanti bila hantar latihan pada murid, dia ada satu, kalau kita guna Microsoft Teams, okay, dia ada satu kita panggil class notebook. Class notebook ni di mana kelebihan dia, kita tak perlu lagi sebelum ni kalau kita mengajar, kita kena print tau. Kita kena print, kemudian kita kena photostat, kita akan distribute, kita bagi kepada murid kita. Jadi kat situ dah memerlukan masa dan juga kos. Okay, dengan menggunakan model classroom ni, kita gunakan class notebook, kita tak perlu lagi nak print, kita tak perlu lagi nak pergi photostat, tak payah. Kita guna je class notebook ni, kita masukkan je nota kita dalam OneNote tu, kemudian kita boleh terus distribute, kita hantarkan kepada semua murid kita. Jadi murid-murid kita tu dia akan dapat nota dan juga latihan yang sama dan mereka boleh terus buat ya latihan tu dekat situ. Kemudian kita akan nampak, dia tak perlu tekan send pun tak apa, kita boleh terus nampak real time. Masuk real time tu apa yang murid buat sekarang kita pun boleh nampak dan kita boleh tanda terus hasil kerja murid tu. Jadi dia sangat menariklah dengan menggunakan Microsoft Surface ni. Okay. Jadi kalau kita tengok dekat sini untuk Surface Go tu ni dia upgrade sikit lah ya, dia lebih cerah ya, dia lebih laju. Lepas tu dia punya, sebab sekarang ni dia ada fast charge, fast charging, jadi dia charge tu lebih cepat lah dan tak ada masalah apa nama wifi lagi, sebab untuk Surface Go 2 ni dalam dia kita boleh masukkan LTE, masuk SIM card. Macam kita punya handphone kan, kita boleh masuk kan. Dalam Surface Go 2 pun boleh. Kalau macam saya, saya punya Surface Go ni tak boleh. Sebab yang ni dia pakai biasa je, dia tak ada LTE. Tapi untuk Go 2 tu nanti dia, insyaAllah dia ada. Okay. Jadi ni yang saya nak tunjuk ni. Okay, a versatile as the student who use it. Okay, jadi dengan menggunakan Surface ni, kita boleh collaborate dalam kumpulan. Okay. Jadi tapi untuk permulaan lah bagi saya kan, untuk cikgu, cikgu tak perlu fokus untuk murid-murid lagi pun tak apa. Yang penting cikgu dulu. Sebab saya yakin ramai cikgu ataupun sekolah yang tak mampulah untuk sediakan semua murid di Surface ni. Jadi tak apa cikgu, cikgu jangan risau. Yang penting cikgu dulu. Ya, cikgu guna, ya, cikgu dapat integrate, nanti pelajar-pelajar cikgu dia boleh pakai device lain pun tak ada masalah. Ya, tak semesti pakai Surface, yang lain pun boleh juga. Tapi saya nak fokuskan kepada modern classroom. Ya, untuk modern classroom Microsoft, dia fokuskan kepada Microsoft Surface lah. Okay, jadi kalau kita tengok di sebelah kiri ni, kita boleh buat nota, kita boleh buat homework, kita boleh buat skrip, ya, kita boleh selesaikan masalah matematik, semua boleh. Ya, dan juga kalau kita tengok dekat tengah ni, kita boleh record ya video. Ya, contohnya pelajar tu dia nak terangkan, kita bagi satu project based learning kepada murid. Okay, kemudian murid tu nanti dia boleh terangkan, dia buka PowerPoint, kemudian dia boleh record sambil dia cerita, kemudian dia akan upload video tu ke dalam Flipgrid. Okay, dan kemudian dekat sini kalau kita tengok sini, kita lebih mudah lah gunakan Surface Go ni, sebab dia punya, kita panggil apa ya, dia punya tab cover ni. Okay, kalau mungkin tak berapa nak nampak lah kan, bila kita type kan waktu malam ni, tab cover ni dia akan menyala. Jadi kita boleh nampak lah. Kalau guna keyboard biasa dia tak nampak. Yang ini dia boleh nampak waktu malam. Okay. Bagaimana kita nak transform kan? Okay. Jadi kat sini yang pentingnya. Kalau cikgu tengok sekarang ni, kami tim Digital Classroom banyak menggunakan Microsoft Teams. Ya. Setiap hari kita buat webinar Microsoft Teams. Kenapa? Sebab kita nak bagi cikgu-cikgu sedikit pendedahan, sedikit knowledge berkaitan dengan remote classroom. Remote learning. Okey, jadi apa tu remote learning? Okey, remote learning ni satu kaedah di mana cikgu boleh mengajar anak murid cikgu secara jarak jauh. Okey. Jadi kat sini dengan menggunakan Windows 10 desktop ni app, okey, kita boleh inspire pelajar punya creativity. Dia ada banyak sebenarnya app-app yang kita boleh guna dalam Windows 10 ni. Cuma untuk Windows 10 esok ya, esok punya webinar baru saya akan cerita apa yang ada dalam Windows 10 tu yang cikgu-cikgu boleh guna dalam kelas. Memang sangat best ya. Sebenarnya Windows 10 ni kan, marvelous lah. Banyak app-app sebenarnya yang cikgu tak explore. Benda tu dah ada tau dalam Windows tu. Tapi cikgu-cikgu tak pernah guna benda tu sebab cikgu-cikgu tak tahu apa fungsi dia kan.
Kalau cikgu nak tahu apa fungsi apa app, esok saya akan perkenalkan app dulu. Lusa baru saya akan perkenalkan, okey, macam mana lebih menyeluruh. Okey, app ni macam mana cara nak guna. Ya. Esok hanya perkenalan untuk Windows 10 je. Okey, dan juga kita boleh inspire a passion for STEM ni. Kita nak pelajar-pelajar ni dia boleh menggunakan app, boleh menggunakan software, contohlah dia boleh menggunakan Paint 3D. Okey, Paint 3D ni percuma je, memang dah ada dalam laptop cikgu, cuma cikgu tak pernah guna. Okey, dalam Paint 3D ni kita boleh lukis ya. Kita boleh lukis, pelajar tu boleh boleh hasilkan apa saja imajinasi dia tu, dia boleh tulis kat situ, dia boleh lukis balik. Kemudian kan dari imajinasi tu dia boleh tukarkan, dia transformkan kepada benda hidup. Macam mana tu, dia akan gunakan view 3D, 3D viewer. 3D viewer ni dia boleh hidupkan lukisan dia tu kepada dalam bentuk 3D. Dia macam AR macam tu ya. Tapi kalau dalam Microsoft ni dia panggil mixed reality. Okey. Kemudian dengan menggunakan Paint 3D juga, kenapa saya kata STEM, sebab dia boleh print. Bukan print 2D tu tak. Kita boleh print 3D menggunakan printer 3D. Jadi nanti dia akan hasilkan satu model, dia boleh download model tu dan dia akan dia boleh print tau. Kalau cikgu-cikgu ada printer 3D, masukkan je SIM card, memory card dekat printer 3D tu, nanti dia akan terus printkan. Saya pun ada kat sekolah ya. Jadi memang senang lah kalau kita nak hasilkan apa saja yang kita nak kan. Kita minta pelajar kita buat, kemudian kita boleh print, kita boleh bagi gift pada murid kita. Okay. Kemudian student juga dia boleh, dia mudah untuk menggunakan printer, projector, kamera, digital microscope, robot, keyboard dan juga apa-apa benda yang lain lah dengan menggunakan Microsoft Surface ni. Okay, jadi dekat sini juga kita improve quality masa untuk Surface ni dengan menggunakan Microsoft Teams. Okay, yang ini nanti kalau cikgu tengok saya ada ajar nanti bagaimana kita nak implement Office 365. Sekarang dia tak panggil Office 365. Sekarang ni dia upgrade kepada Microsoft 365. Okey, jadi macam mana kita nak integrating Microsoft 365 ni dalam bilik darjah? Okey, yang itu kena tunggu siri yang seterusnya. Saya tak boleh cerita sekarang sebab sekarang ni saya nak fokus kepada Microsoft Surface. Tapi siri yang akan datang, saya akan cerita, kita akan buat hands-on macam mana nak gunakan Microsoft 365 ni dalam kelas kita. Ada banyak tool Microsoft 365. Okay, nanti saya ceritalah. Okay, kemudian Surface Go 2 ni juga ya, kita boleh hantar assignment, kita ada gradebook, kita ada rubrik ya, dalam menggunakan Microsoft Teams ni. Okay, jadi untuk empower ya, kita punya inclusive classroom ni, yang pentingnya dalam Microsoft Surface ni dia ada kita panggil immersive reader. Immersive reader ni tujuan dia adalah kita nak menolong pelajar-pelajar kita yang kurang upaya. Contohnya pelajar kita tu dia tak, mata dia tak berapa nak nampak. Okay? Jadi dekat situ Microsoft Surface ni dia ada satu button, satu tool, kita boleh besarkan dia punya teks dan kita boleh bacakan. Dia siap boleh baca tau. Sebab kadang-kadang pelajar tu mungkin dia tak boleh nak dengar. Okay. Jadi dia boleh tolong bacakan semua tu dengan menggunakan Microsoft Edge nanti. Dan paling bestnya sekarang ni, okay, dalam Microsoft Surface tu dia ada Microsoft Translator. Contohnya kalau kita buat webinar online ya. Okay, contohnya sekarang lah saya cakap dalam bahasa Inggeris, dia akan ada subtitle dekat bawah tu. Cuma sekarang ni saya tak buka lah sebab saya guna apa nama kita panggil? PowerPoint biasa. Saya tak pakai PowerPoint yang online. PowerPoint online dia ada siap translator, dia akan keluar dekat bawah ni. Apa saja yang saya cakap dia boleh translate. Contohnya cikgu cakap dalam bahasa Cina, cikgu nak tukar kepada bahasa Inggeris, boleh. Dia boleh tukarkan. Ya. Contohnya saya cakap bahasa Inggeris nak tukar kepada bahasa Cina pun boleh, nak tukar bahasa Melayu pun boleh, dia boleh translate kan. Okey. Jadi kat sini bagaimana features-features yang ada dalam Microsoft Surface ni dia akan dapat membantu kita. Okey. Okay, jadi ini kita boleh tengoklah ya, dengan menggunakan Surface Go 2 with LTE Advanced ni kita tak akan ada lagi masalah-masalah berkaitan internet ya. Dan dia sangat lajulah. Okey. Jadi ini antara surface-surface yang kita recommend lah untuk pelajar kita sebagai model classroom. Okey, yang pertama kita ada Surface Go 2 ya. Kemudian kita ada Surface Pro. Kemudian kita ada Surface Pro yang atas ni lah. Yang atas ni Surface Pro. Yang ni bawah ni kita ada Surface Laptop. Kemudian yang ni zaman saya ni tapi belum ada
ada duit lagi nak beli, okay, studio. Okay, dan dia ada satu lagi, yang ni Surface Book 3. Surface Book 3 ni apa beza dengan Surface Pro? Okay, dia punya bawah ni bukan touch cover, yang ini memang real keyboard. Tapi dekat sini, dia boleh cabut. Dia boleh cabut dia punya keyboard dia dengan dia punya Surface dia. Macam sama dengan Surface Pro. Kak N, cuba tolong mutekan rakan-rakan kita kejap. Okay. Jadi dalam Microsoft Surface Go 2 ni, Cik Gaman kena mic on balik. Cik Gaman, mic on. Okay, dah. Okay. Okay, kalau kita tengok dekat negara Jepun, ya, saya dengar cerita sekolah-sekolah kat sana, ibu bapa kat sana dia memang beli Surface Go 2 ni untuk pelajar-pelajar dia. Jadi kat sana memang dia pakai Surface Go sebab apa? Sebab Surface Go ni adalah siri Surface yang paling murah lah, ya, berbanding dengan Surface Pro, Surface Laptop, ya, agak mahal sikit lah. Kalau saya pun sebenarnya saya recommend cikgu beli Surface Go je. Ni Surface Go kan, cikgu pakai Surface Go pun sebenarnya dah okey sebenarnya. Sebab satu beza dia antara Surface Go dengan Surface Pro ni, Surface Go ni dia lebih ringan. Lebih ringan dan lebih mudah untuk cikgu nak mengajar dalam kelas. Macam saya, biasanya saya akan mengajar secara wireless tau. Okey, maksudnya kat sini saya akan sambung. Biasanya ada tiga benda yang cikgu kena ada untuk cikgu nak buat modern classroom ni. Okay, yang pertamanya cikgu kena ada Surface, tak kisahlah Surface Go atau Surface Pro. Okay, kemudian cikgu kena ada projector, dan yang ketiga cikgu kena ada screen beam. Okay, kenapa perlu ada screen beam tu? Okay, bila cikgu gunakan screen beam, cikgu tak perlu lagi nak sambung wire. Kan biasa kita pakai wire VGA juga kan? Tak perlu lagi nak beli wire VGA, tak payah. Ya, kita pakai screen beam je, kita cucuk je belakang projector tu. Kemudian dekat Surface nanti kita boleh terus on kan dia punya wifi, dia punya satu fungsi nama dia connect, klik je kat situ, nanti terus sambung dengan screen beam. Jadi cikgu boleh mengajar secara wireless, cikgu boleh bergerak bebas dalam kumpulan. Sebab cikgu kena ingat satu cikgu. Okey, dalam PAK 21, apa yang penting dalam elemen di situ adalah 4K 1N. Okay, apa 4K 1N tu? Kemahiran kolaborasi, kemahiran komunikasi, pemikiran kritikal, kreativiti dan juga nilai murni. Okey. Jadi dekat sini apa yang saya tekankan dalam PAK 1 tu adalah berkaitan dengan unsur student center. Okay, eh. Kenapa? Okay, sebab dekat sini saya nampak kebanyakan guru-guru kita dia mengajar, dia kata, cikgu Aman, saya guna ICT dalam kelas saya. Betul cikgu, cikgu menggunakan ICT tu betul. Itu memang PAK 1, bukan nak kata tu PAK 1 tapi itu salah satulah, ya, yeah, dari ciri-ciri yang kita nak. Cuma, okey, dia takkan menjadi PAK 1 jika kelas cikgu masih lagi berpusatkan kepada guru. Sebenarnya yang paling penting dalam PAK 1 adalah berpusatkan murid. Kita nak pelajar kita buat aktiviti, kita nak pelajar kita yang membuat semuanya. Pelajar kita yang bentang, okey. Jadi dekat sini, kalau cikgu masih dekat depan tu, cikgu tekan lagi, contohnya, cikgu, sekejap ya. Okey, contohnya cikgu, apa nama? Cikgu buka PowerPoint. Cikgu buka PowerPoint, cikgu terangkan kepada pelajar satu-satu kat depan. Dia akan menjadikan kelas cikgu tu masih lagi kepada berpusatkan guru. Sebab cikgu yang cerita semua. Tetapi jika cikgu sambungkan dengan screen beam tu, cikgu boleh bergerak dalam kelas cikgu. Cikgu boleh terus, contohnya cikgu pancar je dekat depan. Okey, sekarang ni kita nak bina kumpulan. Jadi kita tak, cikgu tak perlu lagi nak ke depan, ke whiteboard, tulis kan. Saya nampak kadang-kadang cikgu kan, terutama cikgu BM lah. Ya, yeah? Kalau karangan tu dia tulis kan, penuh tu dia tulis kat situ. Jadi satu hari tu salin karangan je. Tapi ini tak perlu lagi sebab kita boleh terus pancarkan. Sebab bila menggunakan teknologi dalam bilik darjah, kita integrasikan teknologi ni, jadi kerja cikgu lagi mudah tau. Sebab cikgu tak perlu lagi nak mulis. Saya pun sejak saya menggunakan apa nama Surface ni, memang saya dah rasanya dah lama lah tak pegang marker pen. Sebab kita pakai Surface pen kan, macam ni. Kita pakai pen ni. Ya, kita tulis je dekat Surface tu. Atas Surface tu kita boleh tulis-tulis sebab dia touchscreen, ya. Eh? Okay, jadi saya dah tak tulis lah dekat menggunakan marker pen ni kecuali waktu kita panggil apa, ya, periksa. Waktu periksa tak boleh lah, takkan waktu periksa cikgu nak pancarkan apa nama LCD kan.
Jadi waktu PSA tu saya bawa lah marker pen untuk nak tulis kat depan tu kan. Tapi kalau waktu PDP memang 100% kelas saya memang saya menggunakan teknologi. Okay. Dan untuk permulaan ni dalam bidang saya faham. Sebab sekolah-sekolah biasanya dia ada dua mak satu atau dua makmal komputer saja. Jadi kelas kat sekolah tu ada banyak. Ya, kadang-kadang ada 20 kelas, 30 kelas, ada 50 kelas kan. Jadi nak berebut-rebut orang nak pergi ke makmal ICT tu. Jadi cikgu tak perlu risau. Okay, untuk permulaan ni, apa yang perlu cikgu buat adalah cikgu-cikgu dulu ada, gadget pun tak apa. Ya? Pelajar tu buat dekat rumah. Okay, contohnya cikgu nak buat Flipgrid kan? Okay. Nanti Flipgrid tu nanti dia boleh buat kat rumah. Ataupun Flipgrid tu cikgu bagi handphone cikgu pinjam kat dia untuk dia nak buat video Flipgrid tu. Okay. Ataupun cikgu-cikgu ada bagi task melalui, apa kita panggil? Microsoft Teams kan? Microsoft Teams juga dia boleh, pelajar-pelajar tu dia guna, dia boleh install dekat handphone dia, dia boleh buat kat rumah benda-benda macam tu. Jadi cikgu jadikan Microsoft Teams tu sebagai project based learning punya projek. Bukannya cikgu buat dalam kelas cikgu. Sebab kadang-kadang ada kata cikgu, sebab banyak cikgu dia banyak memberikan alasan, oh saya tak ada gadget, saya tak ada projektor, pelajar saya tak ada tu, pelajar saya tak ada ni. Jadi itu yang kekangan yang cikgu akan ada, cikgu alami lah. Jadi bila cikgu cubalah cari salah satu cara macam mana cikgu nak selesaikan masalah tu ya. Okey. Untuk Surface Go 2 yang baru ni, okey dia ada tiga color yang lawa lah ya. Okey dia ada dekat sini dipanggil apa ni color apa ni ya? Color silver kot. Okey. Kemudian dia ada dua lagi color yang baru iaitu color poppy red yang belah kanan ni poppy red dan yang kiri ni dia ada ice blue eh. Oh lawa eh ice blue ni. Penan saya. Okey. Okey yang ini. Inilah dia punya bahan-bahan barang-barang yang kita kena ada ya untuk Surface. Okey. Jadi Surface ni kalau untuk murid-murid kita, okey. Kalau cikgu tengok dekat sini lah ya, Surface Classroom Pen. Okey, nampak tak? Bentuknya agak berbeza dengan dengan pen yang biasa kita pakai. Sebab yang ini untuk pelajar. Untuk pelajar dia guna dia ada sebab dia nak murahkan ya, sebab kalau Surface pen biasa harga dekat RM300 ya. Ya ini saya rasa murah sikit. Sama ada 100 lebih ataupun 200 lebih. Untuk Surface Classroom Pen ni. Saya kena check balik. Okey, kemudian dekat sini dia ada dia punya Surface Go, Surface Mobile Mouse. Dia ada Dock 2, ya Surface Dock 2. Yang ini dia fast charging. Okey. Kemudian yang ni, ni yang biasalah. Dia akan ni dapat free lah. Yang ni kena bayar lah kalau cikgu nak tambah kan. Okey, ni dia punya type cover dia. Yang ni dia punya Surface Go Sleeve. Yang ini baru eh. Baru ni. Saya pun tak ada lagi ni. Dia punya sleeve dia. Maksudnya dia macam bag lah. Kita boleh masukkan. Okay. Jadi dekat sini. Jadi inilah antara features-features yang ada dalam Surface Go 2 yang kita boleh tengok. Okay. Jadi kalau kita tengok dia punya spek lah untuk Surface Go 2 ni. Kalau kita tengok dia punya besarnya lebih kurang dalam 10 inci lah. Kalau kita tengok ni dia punya display dia. 10 inci resolution dia agak besar lah. Full HD. Okey, kemudian memori dia ada 4-8GB RAM lah. Kalau saya recommend ambil L8 lah, laju sikit. Kemudian processor pun dia dah upgrade eh. Kalau ikutkan dulu dia pakai Pentium Gold. Yang ini dia dah upgrade kepada Core M3. M3 ni dia macam i3 lah. Lebih kurang macam i3 lah. Okey, dan untuk education ni dia gunakan Windows 10 Pro. Okey. Untuk cikgu mungkin ada yang nak tanya saya. Okey, cikgu Ahmad, apa beza antara dia ada dua tau model tau. Yang pertama model consumer dan yang kedua adalah model commercial dengan education. Jadi apa beza antara commercial education dengan consumer tu? Okay. Consumer tu yang cikgu boleh beli kat Harvey Norman, cikgu beli kat Loyal, dekat Lazada. Yang itu semua, itu consumer tu untuk orang biasa. Dia menggunakan Microsoft, dia menggunakan Windows 10 Home. Okay. Tetapi untuk education ataupun commercial, dia tak boleh pakai home, dia guna pro. Pro ni sekuritinya lebih kuat berbanding dengan home dan dia lebih bagus lah, banyaklah benda-benda features yang ada dekat situ ya. Yeah? Okey. Kemudian kita tengok sini dia ada LTE sekali. LTE advanced ni maksudnya boleh masuk SIM card lah. Okey, dan storage dia dia dah upgrade eh. Dulu 64 dengan 128, sekarang ni dia dah boleh upgrade sampai 256 GB. Dan baterinya boleh tahan sehingga 10 jam. Macam tu. Okay. Dan dia ada warranty ya. Dan saya kenapa saya suka Microsoft Surface ni? Sebab kalau kita ada apa-apa masalah, kita akan terus
contact contact Microsoft je. Ya. Sebab saya tak nampak lagi mana-mana laptop lain yang kita call dia, dia akan collect depan rumah kita. Tak ada. Tapi Surface, ya. Sebab tu harga Surface dia mahal. Sebab dia punya dari segi support itu memang bagus. Ada masalah call dia, memang dia akan remote daripada jauh. Dan kalau dia tak boleh selesaikan, dia akan minta post. Cikgu tak perlu post. Dia akan datang. Dia akan hantar courier lah. Bukan dia yang Microsoft yang datang. Tak. Dia akan hantar courier untuk ambil, collect cikgu punya Surface tu untuk hantar kepada dia punya service center. Kemudian lebih kurang proses dalam 2 minggu. Kalau Surface cikgu ada masalah tak boleh selesaikan, dia akan ganti baru je. Itu kelebihan Surface. Ya, memang ya, tip top lah. Dia punya service tu memang saya sangat suka lah. Dan saya pun dulu ada masalah agak Surface saya, memang dia ganti baru. Dua kali ya, dua kali dapat pun dia ganti baru. Jadi memang saya seronok lah dekat situ. Okay, ini antara accessory ya, contohnya seperti Surface Mobile Mouse dan juga Surface Go Touch Cover lah. Okay, ini dia punya accessory yang lain, iaitu Surface Pen. Kita ada Surface Dial. Surface Dial ni saya pun tak pernah pakai. Tapi katanya menarik lah kalau cikgu-cikgu jenis yang suka drawing lah. Nak guna sketch ke apa, okey lah kalau setakat mengajar tak payah juga. Okay, ini dia punya adapter dia, ni dia punya dock. Okay, dock tu tak payah beli pun tak apa, kalau ada duit, belilah. Ya? Okay, yang ini dia punya, kalau kita tengok ni, kalau untuk pelajar-pelajar kita, saya recommend ada casing lah. Sebab takut jatuh pecah ya. Tapi kalau tak pakai pun tak ada masalah. Dia ada screen protector. Tapi screen protector saya pun tak pakai. Sebab kadang-kadang bila kita tambah dengan screen protector, nanti kita nak tulis tu, dia tak berapa nak smooth sangat. Jadi saya tak belilah, tak buka ya. Okay, dia ada security lock, dari charging station, dia ada sleeve. Okay, ni dia punya ink lah untuk pen dia. Okay, so saya nak tunjukkan ada satu video. Okay, video ni di mana cikgu-cikgu tu. Okay, ni video tu. Dia macam mana dia empower student tu menggunakan Microsoft Surface ni, saya nak tunjuk. Sangat menarik lah video tu. Every generation has the opportunity to inspire those that follow in their footsteps, to pass along the wisdom, knowledge, and experience needed to reach new heights. Microsoft is working to create a better learning environment for every student, with modern tools that are intuitive, collaborative, and accessible to all, so every student is empowered to achieve more. This is the modern classroom, where we go beyond memorization of facts and figures and a one-size-fits-all education, where students learn in the way they learn best, on the tools they will use in the future, where teachers create experiences that spark creativity, and everyone can collaborate anytime, anywhere. Microsoft Education, empowering the students of today to create the world of tomorrow. Okey, nampak eh. Sangat menarik ya, sangat best lah ya. Menggunakan Microsoft ni memang, saya memang jatuh cinta betul lah dengan Microsoft ni. Sebab dia punya tool itu memang hebat, memang sangat best ya. Jadi satu yang kita boleh tengok dekat sini, ini pun agak menarik ya. Kita boleh tengok video ni. Hi, welcome to What's New in EDU, a hub where we give you all the new updates coming from Microsoft Education. I'm Frank. Okay, saya nak tunjuk cikgu ya. Yang ini. Hi, welcome to What's New in EDU, a hub where we give you all the new updates coming from Microsoft Education. Ini. I'm Frank Cipone. Let's start with a recent event Microsoft held in New York focused on education. We made several exciting announcements there, all geared towards helping you, educators, administrators, and students. We talked a lot about an affordable and accessible learning platform, modern tools for a collaborative classroom, and experiences that spark creativity. Today's event is about education and technology. More specifically,
It is about empowering the students of today to create the world of tomorrow. One of the bigger announcements in New York was education experiences coming for Microsoft Teams. Ari, are you ready to talk to us about Teams? Absolutely, Frank. More and more every day we work in teams across the world. Even this video couldn't happen without collaboration. And that's the spirit of Microsoft Teams. Microsoft Teams is the hub for teachers, students, and staff in Office 365 for Education. Teachers can connect with their peers and continue their own development in professional learning communities, or PLCs. Here is a PLC team with conversations, including instant meetings and threaded conversations, PLC OneNote notebook, and a Power BI app for analytics on our students. It also includes whatever you need to share content and conversations with this team, like adding video with Flipgrid. At the start of the year, we might use Flipgrid to introduce ourselves across the district with video. Hello there, I'm Anthony Newball, principal at Bear Creek Middle School. And share what technology we've been using in our classrooms. Yeah, all that stuff sounds great in Teams, and we're also building in controls to help you monitor and manage conversations right within Teams. And all the conversations are discoverable from within the Discovery Center. Teams can be managed like any other user-based license in the Office 365 admin console, meaning you choose who can use it. And there's another big announcement. I'm proud today to introduce you to Windows 10S. The S stands for streamlined, security, and superior performance. Windows 10S is Windows 10. It delivers the modern PC experiences customers want, including inking, 3D, mixed reality, and more. Windows 10S will be available on a range of devices from affordable to higher ed, including the cool new Surface laptop we just announced. Windows 10S devices will run apps only from the Microsoft Store for Education. So as an admin, you know the apps are safe and secure and won't put a drag on performance ever. And there are some great new apps coming to Microsoft Store for Education on these devices, like Paint 3D and Minecraft Education Edition, now with Code Builder. So here the agent's gone to work running code, digging down and identifying the resources that are underground. We know it's engaging, we know it's working, and we know it's reaching both boys and girls. Yeah, those are some great apps, Ari, but as IT, you want to be able to deploy and manage them all, and you can with Intune for Education, which we just announced is now generally available worldwide. In fact, with Intune for Education, you could set up a classroom full of devices in just about an hour. You can manage all your Windows 10 devices with Intune for Education, set up classes and groups pulled straight from your SIS with School DataSync, curate apps from the Microsoft Store for Education, and then configure all those devices with just a USB stick using the Setup School PC app. And just like that, you're done. Finally, the next big event for us here at Microsoft Education is ISTE 2017 in San Antonio, Texas. We have a great opportunity this year to invite all the global educators to participate with our Hack the Classroom live event taking place on the evening of June 27th during ISTE. Also at ISTE, we'll have some great sessions to help IT and technology advocates get ready for their summer deployments. And even if you can't attend, don't worry, we'll have all the deployment resources available for you. So that's it for us this time. Thanks for joining us this month on What's New in EDU. Check out our blog for more details and links to everything you heard here today. And don't keep all this stuff to yourself. Share this episode with your fellow educators. All right. Okay. Okay. Jadi kalau kita tengok dekat sini untuk modern classroom experience bagi Microsoft tu, dia memang memfokuskan berkaitan dengan ada dua. Yang pertamanya berkaitan dengan Microsoft Surface. Okay, Microsoft Surface ada banyak. Surface Go, Surface Pro, Surface Pro 7, ya, Surface Pro X, ada Surface Laptop, Surface Book, ya, Surface Hub. Okey, ada banyaklah Surface ni dan semua benda-benda ni dia kita boleh gunakan untuk model classroom. Okey, saya nak tunjuk cikgu ada satu yang agak menarik dekat sini. Okey, yang ini saya nak share berkaitan dengan Surface Hub, ya. Okey, Surface Hub ni sekejap ya. Okey, kat sini. Okey, ini Surface Hub 2S. Okey. Jadi Surface Hub ni dia bentuk dia macam kita panggil buatlah, ya.
Dia kena senang cerita, kita panggil smartbot. Ya? Jadi smartbot ni, untuk Surface Hub ni, dia boleh gunakan untuk collaboration. Dia boleh guna untuk meeting. Nampak tak? Dekat belah atas tu, kalau kita perasan, okay, dia ada webcam. Okay, dekat sini webcam. Jadi kita boleh gunakan Microsoft Teams, kita boleh gunakan Microsoft Whiteboard, kita boleh gunakan apa saja sebab dalam ni dia menggunakan Windows 10. Okay, jadi kita boleh collaborate terus dengan rakan-rakan kita. Jadi ini kita panggil sebagai modern classroom. Okay. Okay, jadi ni dia punya ni lah. Okay, dia gunakan 4K punya eh. Dia macam TV jugalah kalau kita tengok eh. Dia ada kamera, dia ada speaker, ada mic. Okay. Okay, jadi dia sangat ringan, mudah guna, dia mudah, ringan eh, kita boleh tolak macam tu je. Saya pernah try lah sekali dekat Microsoft ya. Microsoft dekat KL. Memang senang lah ya, kita boleh tolak macam tu je. Nak tulis pun dia ada pen dia, memang tulis macam dekat Surface macam tu, memang sedap lah tulis. Okay, jadi macam ni lah. Sebab dia punya ekosistem ni dia menggunakan Windows 10 lah ya. Jadi mudah lah kita, sebab kita dah biasa guna Windows eh. Okay. Jadi kat sini kita boleh buat teamwork lah. Maksudnya kita boleh collaborate secara online. Dekat mana-mana saja kita buat ada ya. Okay. Jadi kat sini kita boleh remote. Kalau nak guna remote learning kan, gunakan Microsoft Teams yang kita guna sekarang ni. Sekarang kita guna ni Microsoft Teams lah. Macam ni lah. Kita boleh berjumpa, boleh sembang, boleh bincang soalan dengan murid kita. Okay. Jadi kita juga boleh dari jarak jauh kita boleh control mereka ya. Okay, jadi ini dia punya collaboration dia. Yang ini kalau kita tengok sekarang, yang ini ni dia gunakan Microsoft Whiteboard. Okay, jadi mudahlah bila guna Microsoft Whiteboard ni, kita senanglah kita nak collaborate. Yang ini nanti untuk Microsoft Whiteboard ni, kita akan buat sesi seterusnya. Satu hari tu kita belajar Microsoft Whiteboard je. Yang ini nanti kita akan belajar cikgu ya. Okay. Kemudian dia collaborate dengan menggunakan Office 365 ya, ataupun sekarang dipanggil Microsoft 365 lah. Okay. Kemudian kalau Surface Hub ni dia ada pen dan dia ada kamera yang dibagi, memang dah ada siap-siap. Kemudian dia ada steel case dan semua ni lah dibagi ya. Dia ada bateri pun dia dibagi sekali. Okay. Ni adalah contoh-contoh untuk Surface lah ya. Surface ni dia ada sejarahnya lah ya. Dia ada Surface Go, Surface Pro, kemudian yang ni Surface Laptop, Surface Book, dia ada Surface Studio, yang ni adalah Surface Hub. Okay, ini adalah siri-siri Surface lah. Dan saya nak tunjuk dekat cikgu, dia ada satu lagi siri yang akan datang. Yang ni memang cikgu, saya menunggu-nunggu. InsyaAllah, kita kata, apa nama? Bulan 12 ni, saya dengar cerita bulan 12 ni ya. Okay, ini adalah Surface Neo. Surface Neo dengan Surface Duo. Okay, kita tengok sikit video eh. Video perkenalan tentang Surface Neo dengan Surface Duo ni. Saya berkenan dan memang nak beli satu lah cikgu. Okay, kita tengok ya dia ni. Yang ni Surface Neo. Tengah menunggu-nunggu sebab dia dua spin. Dia ada spin dua tau, kiri kanan dia boleh lipat. Ini modern punya teknologi Microsoft yang akan datang. Dia ada pair, dia boleh tulis, dia boleh lipat. Dia boleh buat itu, dia boleh tulis. Dan dia ada keyboard je. Dia punya tak ada keyboard dia, dia tak ada keyboard dia, dia tak ada keyboard dia, dia tak ada keyboard dia.
Okay, eh. Jadi ni lah. Ni saiz dia, besar dia. Memang kalau cikgu dah ada Surface new ni, tak perlu beli Surface lain pun tak apa. Saya memang, saya tengah tunggulah. Kalau keluar je memang nak sambung satu ya. Okay, dan satu lagi saya nak tunjuk kat cikgu yang terbaru, keluaran terbaru Microsoft. Nanti bulan 12 juga dia akan keluar sekali. Okay, yang ini kita panggil Surface Duo. Okay, ini Surface Duo. Surface Duo ni dia lebih kurang macam Surface Neo tapi dia kita panggil apa? Handphone. Yang ni yang cikgu tengok ni Surface Neo tadi. Okay, yang ini Surface Duo. Nampak? Dia telefon eh, telefon pintar. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Jadi kalau beli yang ni kan tak perlu laptop lagi pun lah, tak perlu ni. Memang saiz dia besar, lepas tu boleh buat kerja dekat sini pun boleh juga. Saya lebih berkenan yang inilah. Memang nak ganti telefon ni. Tapi belum keluar lagi. Something's gotta hold on me, yeah. Oh, something's gotta hold on me right now, yeah. Let me tell you now, I've got a feeling that's so strange. Everything about me seems to have changed. Step after, I got a brand new walk. I even sound sweeter when I talk, I say, oh. Okay, jadi inilah kita panggil Surface Duo yang akan keluar bulan 12 nanti. Okay. Okay, jadi untuk perkenalan ya berkaitan dengan Microsoft Surface ni untuk hari ini saya rasa sampai sini saja untuk pengenalan dia. Sebab esok kita akan lebih fokuskan kepada Windows 10, apa aplikasi dalam Windows 10 yang cikgu boleh guna untuk empowerment student punya creativity tu. Esok memang banyaklah saya akan perkenalkan. Hari ni kita kenalkan berkaitan dengan Surface dulu. Okey, saya nak buka soalan untuk cikgu. Ada yang nak tanya saya apa-apa soalan? Okey, boleh tanya sekarang? Cikgu Aman. Ya, ya. Nak kenalkan diri sikit? Saya Khadijah binti Ahmad Zakaria. Okay. Saya nak tanya, okay. Saya ada Surface. Okay. Lepas tu Surface saya terjatuh. Oh, okay. Okay, lepas tu dia crack lah dia punya apa? Lepas tu semenjak dia crack tu dia mesti ada problem. Boleh ke kita nak pergi berhubung dengan Microsoft? Boleh cikgu. Cuma saya beritahu cikgu terang lah. Kalau kes macam cikgu ni, dia tak repair tau. Dia ganti baru je. Tapi untuk ganti baru tu, boleh tahan jugalah harga dia. Itulah. Kalau cikgu boleh cari, nanti saya cuba cari tengok. Saya rasa macam saya ada nombor, ada seorang, nanti saya cuba cari dulu. Dia ada satu tempat ni, dia memang boleh juga repair untuk screen punya tu, problem. Kalau saya dapat sih, cikgu kontak saya lah dekat saya punya Telegram eh. Okey cikgu, terima kasih. Okey, sama-sama. Okey, ada siapa-siapa nak tanya lagi tak tentang Microsoft Surface ni? Okey, jadi untuk Surface ni, kalau yang akan keluar, okey, bulan 6 ni, dia akan keluar Microsoft Surface Go 2 ya, Go 2 eh. Jadi untuk Go 2 ni saya dapat tahu cikgu-cikgu jika cikgu yang belum ada lagi Surface ya, nak beli Surface, cikgu boleh tunggu untuk Surface Go 2 tu ataupun cikgu boleh tempah dekat saya nanti.
Sebab saya tengah, saya dah minta sebenarnya, saya dah minta sedikit peruntukan daripada Microsoft. Jika ada cikgu yang tempah nanti Surface, untuk Surface Go tu, okay, kita akan bagi free gift untuk cikgu. Ada mahal jugalah free gift dia. Kalau ada siapa yang nak tu nanti, boleh PM dengan saya lah. Okay, untuk kod, ada cikgu-cikgu nak tanya saya teknikal ke apa-apa tentang Surface, boleh tanya sekarang cikgu. Tak ada masalah, saya cuba jawab. Mungkin cikgu-cikgu dah ada Surface dan cikgu tak tahu macam mana nak utilize cikgu punya Surface, ataupun cikgu punya Surface ada problem. Masa sekarang ni cikgu boleh tanya saya. Ada cikgu nak tanya cikgu? Assalamualaikum. Ya, salam. Perkenalkan diri cikgu ya. Saya cikgu Jamilah daripada Nilai. Okey, cikgu Jamilah. Okey. Okay. Akak dah guna Surface Pro ni untuk dalam Google Classroom lah. Okey. Okey. Masalahnya ialah dia masih belum lagi boleh menanda dalam ni kelas pelajar. Dia macam ni cikgu. Kalau sebenarnya Surface ni saya lebih, dia macam ni, dia apa-apa laptop pun sama je cikgu. Sebab kalau cikgu nak tulis pelajar punya tu, cikgu kena install aplikasi kami. Cikgu kena pergi dekat Chrome. Dekat Chrome tu dia ada extension kami. Tapi kami tu kalau tak silap dia trial je. Kalau cikgu nak guna lebih, cikgu kena belilah. Tapi sebenarnya saya lebih recommend cikgu gunakan OneNote. OneNote ni sangat best. Sebab OneNote ni pelajar tu nanti cikgu hantar dekat dia assignment tu nanti. Contohnya cikgu nak tanda, contoh pelajar tu dia buat macam ni lah, saya cerita. Okay, dia buat homework dekat rumah kan. Okay, nanti dia ambil gambar betul tak? Rumah tu nanti dia akan upload, ya, dia akan tangkap gambar, dia akan upload dalam dia punya ni tau, dia punya OneNote tau. Okay. Jadi nanti bila dia masuk dalam dia punya OneNote, kita panggil kelas notebook, automatik cikgu pun boleh nampak pelajar tu punya hasil kerja. Cikgu boleh terus tanda, dia automatik. Jadi sebenarnya dia cikgu kalau guna Microsoft punya tool tu, ya, Microsoft Team, sebenarnya lebih support. Contohnya macam sekarang yang cikgu nampak yang saya punya sekarang ni, ni kita guna Microsoft Team. Kelebihan Microsoft Team berbanding dengan Google Classroom, saya tak compare lah. Tapi saya cerita apa yang ada pada Microsoft Team ni, dia adalah one stop center di mana semua aplikasi-aplikasi tu ada dekat situ. Ni kelebihan Microsoft Team. Dia dalam tu cikgu boleh ada assignment, cikgu boleh book cikgu punya meeting, cikgu boleh share file, cikgu di dalam tu juga ada Office 365, apa nama, banyak lagi lah, semua ada kat sini. Okey. Cuma nak beritahu memang best lah guna Surface ni. Kalau tak mengajar. Satu lagi saya pula nak cakap cikgu. Sebenarnya kan dalam Microsoft Team ni juga, cikgu boleh, kalau cikgu guna Surface, cikgu guna Google Classroom, cikgu boleh juga masukkan cikgu punya Google Classroom dalam Microsoft Team tau. Dah pernah pakai belum? Dah pernah try belum? Tak pernah. Sebab agak mengajar guna OneNote. Tapi assignment semua guna GC. Macam tu. Gila macam tu, dah guna OneNote. Patutnya team dah buat, cuma belum digunakan sepenuhnya. Dia macam ni tau. Kalau cikgu pakai OneNote tu kan, okay, cikgu boleh minta pelajar cikgu, dia install satu app, nama dia OfficeLand. OfficeLand. Minta dia install OfficeLand. Nanti kan hasil kerja dia nanti, dia OfficeLand ni dia macam CAM scanner. Tapi dia tangkap gambar buku dia kan. Kemudian nanti dia ada satu button dekat situ, send to OneNote. Nanti OneNote tu nanti, tapi kena pastikan dia kena register OneNote itu guna ID MOEDL lah. Nanti dia terus hantar dekat situ, cikgu boleh nampak nanti dia punya apa nama tu nanti. Cikgu boleh terus tanda. Sebenarnya bagus cikgu tanda OneNote je terus, sebab cikgu dah biasa guna OneNote kan. Okey. Nanti akak cuba. Tim sakat dah buat, belum digunakan sepenuhnya. Tak apa, pelan-pelan belajar. Tak apa, tak ada masalah. Okey. Cuma sebenarnya kan Google Classroom pun cikgu boleh guna OneNote. Cuma yang itu nanti kita akan belajar, kita ada siri kita. Saya akan bagi 10 siri. Bagaimana cikgu nak integrasikan Microsoft 365 ni dalam kelas cikgu. So cikgu ikut cikgu punya siri lepas ni lah. Hari ni saya nak perkenalkan Surface dia. Esok saya akan perkenalkan aplikasi dalam Windows 10. Lepas tu saya ada banyak lagi lah benda-benda lain. Saya akan ajar OneNote, saya akan ajar apa nama, banyak lagi lah saya test. Alright,
Okey, terima kasih Cik Rahman. Okey, ada lagi nak tanya soalan tak? Tanya je apa-apa cikgu, tentang Sufit ke, nak tanya tentang aplikasi Team ke apa ke, boleh tanya, tak ada masalah. Cikgu nak tanya sikit. Boleh dengar saya? Boleh, saya boleh dengar cikgu. Macam ni, sekolah saya menghendaki kita gunakan Google Classroom. Sebenarnya dia tak boleh macam tu tau, sebab tapi bergantung pada sekolah lah. Tapi sebenarnya kita bebas memilih apa sahaja platform yang kita nak, sebab KPM dia dah bagi tahu dia ada 3 platform yang kita boleh guna. Yang pertama Google, yang kedua Microsoft, yang ketiga Apple. Sepatutnya tak, dia tak boleh oh kita kena pakai Google Classroom, kita tak boleh pakai Microsoft, tak boleh sebenarnya, sebab memang dia bebas kepada guru. Macam saya pun, cikgu saya ramai juga pakai Google, tapi saya lebih suka guna Microsoft sebab dia lebih senang. Saya baru terima arahan pengetua pada hari Jumaat. Dia kata mulai hari inilah 18 tu semua cikgu mesti guna Google Classroom. Sebab saya rasa dia tak tahu pasal Microsoft Teams, dia hanya tahu Google je. Sepatutnya dia tak boleh bagi arahan macam tu. Sebab arahan daripada KPM, kita cikgu bebas memilih apa sahaja platform yang kita nak. Assalamualaikum Cikgu Rahman. Ya, yeah, salam. Saya Cikgu Eli dari Penang. Okey Cikgu Eli. Dalam masa daripada minggu lepas kot saya belajar tentang Microsoft Teams ni. Saya rasa dia lebih mudah daripada Google Classroom lah. Ya. Yeah. Saya pun macam tu juga Cikgu. Dulu pun pakai juga, tapi bila saya tengok sebenarnya Microsoft Teams ni dia seronok kan, sebab dia dalam satu tu dia ada semua benda tau. Saya bayangkan dalam Microsoft Teams juga, saya boleh masukkan Google Classroom, saya juga boleh masukkan Google Drive, semua kat sini cikgu. Contoh kat sini saya tunjuk cikgu kan, file ni kan. Dekat file ni nampak, saya boleh masukkan saya punya Google Drive, account Google kat sini. Saya boleh masukkan sekejap ya, saya boleh sekejap. Okay, oh pecut, sekejap ya, rasa jatuh pula. Okay, cikgu tengok ya, saya sync kan, saya punya account. Okey, tengok ya. Bila saya synckan account Google ni dalam saya punya Microsoft Teams, kita boleh hantar assignment. Contohnya cikgu ada buat guna Google Form kan? Boleh juga. Kita boleh hantar, tak ada masalah. Tapi kalau Google Classroom ni tak boleh, Microsoft dia tak boleh, dia tak terima. Tapi nampak dalam Microsoft Teams dia boleh masukkan semua tu. Ya. Cikgu Aman. Ya. Share screen tak nampak. Share screen. Saya dah share screen dah ni. Ada orang kacau ke? Ada orang hijack saya ni? Jap, saya buat sekali lagi. Kalau ada tak nampak, bagi tahu ya. Sekarang dah nampak belum? Okey. Okey okey nampak ya. Sekarang ni kalau kita tengok kan dekat saya punya ni, nampak ya. Saya dah masukkan dekat sini, dekat Google Drive ni nampak. Dia ada, kita boleh masukkan, kalau kita add cloud storage ni, cikgu boleh masukkan Google Drive, boleh masukkan Dropbox, boleh masukkan Box, boleh share file. Dan kita boleh integrasikan banyak lagi app-app lain tau sebenarnya. Dia ada banyak lagi, more app ni. Ni antara app-app yang kita boleh integratekan dalam Microsoft Teams. Saya pun, pening juga nak tengok semua app ni, pening lah. Tapi kita ambil yang menarik je lah, tak perlulah ambil semua. Dan satu lagi, yang best ni dalam Microsoft Teams ni, kita boleh ni tau, tak apa, yang tu saya cerita nantilah. sebab dia sangat best lah, nanti. Next punya sesi saya akan cerita apa yang menarik pada Microsoft Teams ni. Okey, soalan lagi cikgu? Cikgu, siapa nak tanya soalan lagi boleh tanya. Onkan mic eh. Hello. Saya nak tanya cikgu. Siapa? Saya Kamisa daripada Johor. Oh, okey, dari Johor. Oh, jauh. Saya nak tanya NIO. Siapa NIO? NIO tu berapa harga dia? Oh, belum keluar lagi. Anggaran? Saya tak berani nak anggarkan sebab saya pun tak tahu lagi, sebab benda tu bulan 12 tahun ni baru keluar. Ya. Memang saya berkenalan, saya tengok cikgu berkenalan. Itulah. Ya.
Kalau kita nak compare Neo dengan iPhone 12. Oh, iPhone. Apa beza dia agaknya? Yang ni apa nama? Tapi Neo tu dia menggunakan apa nama kita panggil ni? Pintu. Cikgu tutup je, cikgu punya dia berdengung ah. Okey. Dia menggunakan Android cikgu. Dia guna Android. Jadi cikgu boleh install apa-apa app yang cikgu nak. Dan best dia sebab dia dual screen cikgu. Dia kalau cikgu pakai iPhone, dia satu screen macam ni je. Tetapi kalau cikgu pakai Surface New Surface Duo tu, dia dua. Dia macam Samsung apa nama? Samsung Fold kan? Samsung Fold yang boleh lipat tu. Dia boleh buka, dia boleh jadi dua screen. Dia lebih besar lah. Maksudnya daripada handphone tu bila dia buka dia jadi tablet. Macam tu. Harga saya tak pasti lagi harga berapa. Kena tunggu dia release dekat Malaysia dululah. Bulan 12 dia release dekat US. Saya rasa tahun depan jugalah baru dia release dekat Malaysia. Okay, ada lagi nak tanya soalan tentang Surface? Assalamualaikum Cikgu Aman. Hello. Nama saya Cikgu Tun Sia. Kak Tun. Memang saya tak pernah gunalah, baru nak guna. Dan sekolah saya pun tak ada seorang pun guna. Untuk Microsoft Team lah. Saya baru mulakan cuti ni. Nampaknya pelajar mempertikaikan sebab Google Classroom diguna, kenapa mesti guna yang ini? Kita orang tak reti cikgu. Saya cuma boleh bid 2-3 orang untuk permulaan lah, tapi nampak cantik lah. Cuma kena minta panduan banyak daripada cikgu lah nanti. Boleh ke cikgu? Nanti soalan kedua. Saya dah ada surface yang Go yang saya beli itulah, baru nak mula guna. Boleh tak dia ditambah nilai seperti Surface 2 nanti? Sekali lagi Kak, ulang. Dia tambah nilai? Tambah nilai dia punya aplikasi lah. Kalau yang tak ada dalam Surface yang satu ni kita tambah. Boleh ke? Macam komputer lah kita upgrade. Boleh sebab Surface Go Kak tu dia sama je macam laptop biasa. Apa saja yang Kak nak? Kalau saya nak tambah nilai kan, dengan siapa saya perlu rujuk? Kak rujuk dengan saya. Okeylah. Terima kasih banyak Cikgu Aman. Aplikasi apa yang berada dalam Surface yang kita nak guna dalam PDP tu, Kak kena tunggu sesi saya selepas ni lah. Ada banyak nanti. Esok saya akan ceritakan tentang Windows 10. Apa yang Kak boleh guna dalam kelas. Tapi saya... Saya seronok lah sebenarnya, tak ada orang, saya tak tahu siapa saya nak rujuk. Saya selalu tunggu-tunggu je. Cuma rezeki tak adalah, agaknya Cikgu Aman amat sibuk lah sekarang kan. Tapi saya pasti menunggulah masa tu. InsyaAllah. Boleh insyaAllah. Sebab saya ada 10 siri untuk Modern Classroom. Okay. Jadi setiap hari saya akan buat lah. Jadi esok ada, lusa pun ada. Setiap hari esok kita akan buat sesi yang berlainan. Jadi masa tu nanti Kak Tun boleh ikutlah nanti. InsyaAllah. Terima kasih Cikgu Aman. Ya, sama. Sebab esok saya akan share tentang bagaimana kita nak utilize Windows 10. Okay, dan yang bestnya saya akan perkenalkan satu-satu app. Tapi saya tak perkenalkan secara mendalam. Secara mendalam dia esok lusa tu. Lusa tu baru spesifik satu app ni macam mana nak guna. Besok pagi ke petang? Saya sesi pukul 2 sampai pukul 4 macam tu. Okay, sebab pagi saya tak ada dekat sekolah. Tak apa. Okay, terima kasih cikgu. Ini direkodkan. Alright, okay. Ada sesiapa nak tanya soalan lagi tak? Cikgu Aman nak tanya, sesi ni direkodkan dan boleh tengok di DC Telegram ke kat mana? Okay, nanti saya akan upload dalam YouTube. Nanti cikgu boleh tengok dekat YouTube lah. Tak apa, jangan risau. Saya akan letak dekat DC juga. Okey, lagi ada tanya soalan lain tak? Dia dah ada satu fungsi untuk download attendant eh. Okey, ini kelebihan dalam kalau kita tengok Microsoft Team baru upgrade yang terbaru ni. Kalau cikgu tengok dekat sini kan. Okey, meeting option pun dia dah masuk eh. Hebat juga ni. Okey, nampak tak dia ada kanan ni, dia ada button download. Download ni, saya boleh download attendant siapa yang datang yang menyertai kita punya webinar hari ni. Ni yang terbaru ni lah download, nampak tak? Download attendant list.
Jadi saya boleh download attendance ni, saya boleh check siapa yang hadir ke meeting, ke mesyuarat. Jadi kalau cikgu guna Microsoft Teams, cikgu nak tahu siapa lah pelajar yang dah masuk dalam kelas kan? Nampak, cikgu download je dia punya attendance list ni kat sini. Jadi mudah. Okay, ada nak tanya soalan tak? Kalau tak ada, saya akan bagi cikgu link untuk kehadiran dan juga kita punya redeem code lah. Tak ada ya? Okay. Kalau tak ada, okay, saya nak perkenalkan satu lagi dekat cikgu. Okay, berkaitan dengan education. Okay, education.microsoft.com. Okay, ini adalah MEC. Kita panggil Microsoft Educator Center. Okay, dalam MEC ni, dia ada banyak course tau. Banyak course, banyak lesson plan yang cikgu boleh guna. Contohnya, cikgu tekan sini, explore courses ni. Kita browse. Okay, dekat sini dia ada banyak. Contohnya, cikgu nak belajar tentang STEM. Ataupun cikgu nak belajar tentang project problem-based learning. Nak tahu apa benda problem-based learning kan? Jadi cikgu boleh tengok dekat sini, boleh klik kat sini. Nanti dia beritahu cikgu lah apa tu project-based learning. Sebab dia ada sekali dengan dia punya PowerPoint tau. Jadi cikgu boleh baca sendirilah, boleh tengok kan? Okay, dia ada video. Dan last sekali bestnya, dia ada quiz. Jadi quiz ni, cikgu jawab, dia ada 16 soalan. Ya, dia tengok dia punya course lah, ada yang 8 soalan, ada 10 soalan, ada 16 soalan. Yang macam ni, dia ada 16 soalan. Kalau cikgu jawab 80% betul, maksud lebih kurang dalam 13 lah, 13 betul, cikgu akan dapat sijil. Jadi biasanya cikgu dia kumpul sijil dekat sini je, dekat Microsoft Educator Center ni. Dan sijil ni adalah pengiktirafan international cikgu. Jadi cikgu banyakkan collect. Selagi banyak mana CJ cikgu nak, cikgu collect je kat sini. Ni Educator Center lah. Okay, jadi nanti saya akan bagi redeem code. Macam mana cikgu nak redeem code tu nanti? Okay, cikgu tengok belah kanan atas ni. Okay, cikgu klik, dia ada sini. Redeem Achievement Code. Cikgu masukkan code ni kat sini nanti ya. Okay, jadi saya nak tunjukkan dekat cikgu. Okay. Yang ini, okay, kita punya sesi hari ni. Okey, ini kita punya kehadiran. Sekejap ya. Okey, jadi untuk kehadiran hari ini, sekejap saya besarkan sikit lagi ya. Okey. Jadi untuk kehadiran hari ini, cikgu masukkan link ni cikgu. Cikgu masukkan ni ya. https://bit.ly/3bfbesar_j_ 5T besar. Okay. Cikgu masukkan dekat web browser tu. Kemudian cikgu daftar kehadiran. Okay. Siapa yang daftar saja saya akan bagi sijil. Cikgu tolong daftar secepat mungkin lah. Kalau boleh buat sekarang. Saya tunggu cikgu ya. 5 minit cikgu daftar. Sebab dalam sejam saya akan tutup dia punya link tu untuk kita punya kehadiran. Masa tu nanti cikgu jangan PM saya lah. Cikgu tanya saya, cikgu Aman, macam mana saya nak daftar kehadiran? Masa tu dah tak ada. Jadi kalau boleh tolong daftarkan sekarang juga. Ya? Okey, dan di bawah ni adalah untuk redeem code MEC. Jadi tolong salinlah T-AAD3F7220 ni. Tolong salin. Kalau boleh cikgu tangkap gambar ataupun cikgu screenshot sekarang. Lepas tu cikgu buatlah. Ambil handphone, tangkap gambar. Sebab nanti jangan lepas ni ada tanya saya, cikgu Aman, saya terlupalah, saya tak sempatlah, bateri saya habislah. Nanti penat saya ya nak kena ni balik sebab bila saya dah kena sijil, saya dah tak boleh nak buat dah. Ya, yes, cikgu apa? Saya nak tanya yang untuk pendaftaran tu. Okey, pendaftaran. Nombor IC dengan nombor telefon tu kena tanda sempang ke tak payah? Tak payah. Tak payah ha? Tak payah. Terus sambung macam tu je. Okey juga. Jadi tolong isi cikgu ya kehadiran ya. Siapa yang isi kehadiran nanti saya akan buatkan sijil lah untuk cikgu. Untuk Modern Classroom Experience. Siri satu lah. Dah siri Dr. Azma. Dr. Azma dah siri berapa Dr. Azma? Saya dua. So, yang ni siri nombor tiga. Hari ni tiga? Ya, so you punya ni first one tiga lah. Saya siri satu, dua. Okay. So sekarang ni kita dah tiga siri ya. Untuk Modern Classroom. Okey, jadi tak ada suara Cikgu Aman.
Okey, boleh dengar tak? Boleh. Okey eh. Jadi untuk modern classroom ni kita ada 15 siri. Okey, sekarang ni kita dah buat 3 siri, 2 siri Dr. Azma, satu siri saya. Okey, jadi kita ada lebih kurang dalam 12 siri lagi. Jadi cikgu boleh join semua ataupun cikgu boleh pilih. Nanti saya akan listkan siri. Dr. Azma dah listkan dia punya siri. Saya akan listkan siri saya untuk cikgu pilihlah. Kalau cikgu nak join semua pun boleh, tak ada masalah. Sebab satu siri, satu webinar tu boleh join dalam 250 orang. Jadi cikgu boleh pilih mana satu yang cikgu rasa cikgu tak tahu, cikgu nak belajar lebih lanjut, cikgu nak tanya dengan saya, cikgu boleh ikut cikgu siri tu nanti ya. Okey, jadi untuk siri-siri ni saya akan ajar nanti berkaitan dengan Microsoft 365 ataupun Office 365. Jadi kita akan menggunakan account MOEDL. Ya. Jadi saya faham cikgu semua dah ada ataupun siapa yang belum ada lagi account MOEDL tu tolong dapatkan dari penyelaras guru pesari sekolah masing-masing. Okey, semua dah screenshot, dah tangkap gambar, dah isi. Okey, kalau dah isi semua, okey, saya rasa dah isi ya. Eh? Okey, saya rasa sampai sini saja untuk kita punya webinar Modern Classroom dari saya Cikgu Aman. Okey, terima kasih kepada cikgu kerana sudi bersama-sama dengan saya untuk hari ini. Jadi kita jumpa esok. Untuk Dr. Azma ada siri tak esok? Esok tak ada. Lusa? Lusa saya tak ada, saya hari Rabu. Hari Rabu, okey. Ha. Jadi untuk cikgu Aman join. Pukul 10 kan Dr. Azma kan? Ya. Okey, boleh join siri Dr. Azma pukul 10 sampai pukul 12. Dan siri saya seminggu ni memang tiap-tiap hari saya buat. Ha. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat tu saya buat, lepas tu stop untuk raya dalam seminggu. Lepas raya seminggu saya akan start lagi 5 siri webinar. Okey. Jadi cikgu Aman punya petang ke? Saya buat petang cikgu. Oh, sebab okay. Pagi saya bagi laduan kepada Dr. Azma. Saya nak tanyalah sebelum cikgu Aman keluar ni. Saya okay. Pakai phone Teams okay. Ni. Jadi every time saya masuk Teams punya webinar ni, dia macam akan continuation tau. Dia okey, menggunakan satu link yang sama untuk sepanjang tempoh ni cikgu. Oh, okey. Maksudnya satu link tu cikgu boleh bila-bila masa pun link tu je, kita tak akan ubah link lain. Okey, faham. Untuk sesi saya mulai esok sebaiknya cikgu jangan pakai handphone lah ya. Maksudnya cikgu kena ada laptop Windows 10 untuk cikgu nak buat hands on. Saya pakai handphone. Handphone tak boleh nak buat. Saya pakai handphone untuk dengar saya pakai handphone. Tapi untuk hands on saya pakai laptop lah. Boleh tengok dan hands on. Yes, sebaiknya cikgu. Tak, saya kena minimize kan? Ya, kalau nak minimize nanti dah tak nampak kan? Betul cikgu. Sebaiknya cikgu pakai dua gadget lah. Dua gadget ni senang. Cikgu tengok, itu cikgu boleh terus hands on. Betul. So saya akan ajar pelan-pelan cikgu. So jangan risau. Cuma saya minta kepada semua, tolong masuk awal lah. Contohnya saya kata meeting saya start pukul 2 atau 2.30. Jadi 10 minit, 15 minit sebelum tu pastikan dah ada lah. Sebab apa yang jadi sebelum-sebelum ni adalah cikgu masuk lambat. Lepas tu cikgu tanya usul ulang balik. Jadi banyak benda saya tak boleh ajar. Jadi kalau cikgu betul-betul berminat dengan siri yang kita ajar secara percuma untuk cikgu, jadi cikgu tolong masuk kepala ya. Yeah? Okey. Okey, ada apa-apa lagi nak tanya soalan tak? Cikgu Aman, saya terlupa nak tanya. Boleh. Macam ni, saya ada Surface Pro 7. Okey. Lepas tu bila saya charger dia panas. Memang macam tu ke? Tak. Surface biasa panas tu biasa. Dia kalau dia sejuk tu dia luar biasa. Taklah risau cukup. Tak ada. Okay. Biasanya setakat yang saya pakai tak pernah lagi. Panas tu memang biasalah. Sebab dia bergantung pada apa benda yang cikgu buka. Kalau cikgu buka benda tu grafik, jadi dia akan gunakan RAM tinggi. Jadi sebab tu dia akan panas. Patut dia ada macam bunyi enjin lah. Okey. Dia akan cikgu. Dia bunyi kipas belakang. Kipas. Cikgu Aman, macam mana nak kurangkan panas tu? Okey, nak kurangkan panas. Sebab saya pesakit RA kan, rheumatoid arthritis. Jadi kalau lama tu agak untuk sendi saya tu tak berapa cantik lah. Untuk apa tu? Apa tu? Kartun ya? Ya saya. Okey, Kak masuk ke apa tu? Mata ke apa?
Mata memanglah, tapi ni yang kita punya surface tu panas tu, yang cikgu tadi sebut. Bagi saya tak ada masalah sebenarnya, sebab Kak tak pegang surface tu kan, Kak letak atas atas meja. Kak main keyboard je, dia punya type cover je, Kak tak pegang surface dia. Sebab Kak bukan macam tablet tak pegang sentiasa, tak. Sebab kita letak dekat atas meja kan. Ada fan tu lah. Tapi kalau Kak nak tambah kipas letak pun boleh juga. tapi setakat saya guna tak ada masalah lah, okey je. Okey, mana normal lah panas tu. Normal panas dia tak adalah panas sangat-sangat, tapi tak, panas lah. Sebab apa-apa laptop pun memang biarkan panas. Saya pakai sekarang iMac pun memang pegang pun memang panas. Sebab kena siasat. Okey, sama Kak. Cikgu Aman? Ya. Saya nak tanya satu soalan lagi. Berkaitan dengan kos yang dekat yang tadi tu kan? Okey. Kan 8 yang Cikgu Aman tunjuk tadi 80% baru boleh dapat sijil kan? Betul. Okey, sekiranya first kita jawab tak mencapai 80, contoh 78 lah kan? Betul. Boleh tak kita retest lagi, ambil quiz tu lagi sekali? Boleh? Boleh. Cikgu, saya pun, saya akan buat, jarang lah saya sekali jawab semua betul. Biasanya jawab, okey, tak betul, cikgu jawab balik. Tip saya adalah bila cikgu jawab salah, cikgu tangkap gambar. Saya biasanya bila saya jawab, saya cek balik salah kan, saya akan screenshot lah. Jadi kita tahu, jawapan mana yang betul, jawapan mana yang salah. Kiranya kita boleh jawab banyak kali lah. Boleh, tak ada masalah. Jawab sampai dapat 80%, cikgu. Jawab dapat 80%. Cikgu kena cabar Dr. Azma. Dr. Azma dah 160 dah sijil dia. Dia punya best. Dia yang sebenarnya bukan untuk test. Dia yang sebenarnya nak check kita punya comprehension. So, tak kisahlah nak jawab berapa kali pun. Okay, ada lagi nak tanya soalan tak? Okey, cikgu ya. Okey, jadi saya rasa kita sampai sini je lah ya. Sebab dah dekat pukul 4 dah. Saya rasa semua dah ready nak makan, nak buka puasa, nak masak semua kan. Okey, jadi terima kasih cikgu kerana bersama-sama dengan saya hari ini. Okey, untuk esok, ya, saya buat teaser sikit. Untuk esok, saya akan ajar cikgu berkaitan dengan macam mana cikgu nak utilize Windows 10 dalam cikgu punya kelas. Ya. Jadi dalam Windows 10 ni, dia ada banyak aplikasi-aplikasi yang kita boleh guna. Ya, tapi cikgu tak pernah guna pun benda tu. Ini esok yang saya akan ajar. Esok pengenalan untuk Windows 10. Ya? Macam mana dia punya tip entry semua saya akan ajar esok lah. Okay, jadi esok mungkin dalam 2 jam macam tu saya akan ajar cikgu. Jadi tolong masuk awal supaya perjalanan kita punya webinar tu dia akan jadi lebih mudah lah. Ya? Alright, okay semua. So terima kasih semua. Assalamualaikum semua. Bye. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi esok ya. Assalamualaikum. Selamat buka puasa. Okay, selamat buka puasa semua. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu Aman. Sama-sama. Terima kasih cikgu Aman. Terima kasih cikgu. Cikgu Aman. Thank you. Okay, sama-sama cikgu. Kita jumpa lagi cikgu ya. Okay.